Ringkasan berita terkini Inquest Zara Khairina Mahathir hari ke-30, 29 Oktober 2025 Saksi dedah hubungan ibu anak ejekan sok-sok badar dan fakta baharu Berikut ialah kemas kini lengkap mengenai prosiding inquest kematian Zara Khairina hari ini, Rabu 29 Oktober 2025, dikumpulkan daripada beberapa sumber media yang dipercayai. Tahun 2025 menyaksikan satu tragedi yang menggoncang Malaysia. Kehilangan seorang remaja berusia 13 tahun, Zara Kairina Mahadir. Hari ini, mahkamah kembali bersidang untuk merungkai misteri sebenar di sebalik pemergiannya. Siapa Zara Kairina sebenarnya? Apa yang berlaku di asrama sebelum detik tragik itu? dan apakah pendedahan saksi terbaru yang mungkin mengubah arah siasatan. Segmen 1. Latar Belakang Zara Khairina Mahadir, pelajar tingkatan 1 di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Tun Datu Mustafa, Papar, Sabah, ditemui tidak sedarkan diri di dalam longkang berhampiran asrama pada 16 Julai 2025. Beliau disahkan meninggal dunia keesokan harinya di Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu. Inquest ini dibuka bagi menentukan punca kematian dan memberi keadilan kepada keluarga serta masyarakat yang masih tertanya-tanya. Sehingga hari ini, sebanyak 30 sesi inquest telah dijalankan dengan 35 daripada 68 saksi tampil memberikan keterangan termasuk 26 orang kanak-kanak yang memberi testimoni secara tertutup. Koroner Amir Shah Amir Hassan mengetuai prosiding yang diadakan di Mahkamah Kota Kinabalu. Segmen 2. Keterangan saksi hari ini. Pada hari ini, 29 Oktober 2025, saksi kanak-kanak ke-25 tampil memberikan gambaran baharu tentang siapa Zara sebenarnya. Menurut saksi, hubungan antara Zara dan ibunya Noraida Lamat sangat baik. Mereka sering melakukan aktiviti bersama, belajar, mencuci pakaian, malah berkongsi cerita. Saksi juga mendedahkan kewujudan diari hijau gelap milik Zara yang mencatat impiannya untuk menjadi anggota badar kumpulan dakwa di sekolah. Dia mengagumi seorang senior dan mahu mencontohi disiplin serta semangatnya. Namun, tidak semua pelajar memahami niat Zara. Menurut saksi lain, Zara pernah diejek dengan gelaran suk-suk Badar kerana mencatat nama pelajar yang tidak menunaikan solat walaupun dia bukan ahli rasmi kumpulan itu. Saksi kanak-kanak ke-23, seorang pelajar senior yang juga anggota Badar, menjelaskan bahawa tugas rasmi kumpulan itu hanyalah mencatat pelajar yang ponting solat jika diarahkan. Namun, Zara melakukannya atas inisiatif sendiri kerana ingin membantu rakan-rakan mendekatkan diri kepada agama ejekan dan tekanan rakan sebaya ini kini menjadi fokus penting inquest adakah ia hanya gurauan atau mungkin menjadi beban emosi kepada mangsa muda ini segmen 3 fakta tambahan dan keraguan dalam keterangan saksi kanak-kanak ke-24 pula muncul satu lagi fakta mengejutkan Zara pernah mengaku mengambil barangan rakan asrama termasuk wang tunai. Saksi kanak-kanak ke-25 menambah bahawa sekeping wang RM10 yang hilang ditemui dalam loka Zara masih ada tanda dakwat hitam seperti yang dilaporkan. Walaupun peristiwa ini tidak disahkan berkait langsung dengan kematiannya, ia menunjukkan bahawa Zara mungkin berada dalam keadaan tertekan dan berdepan rasa bersalah sebelum kejadian. Namun, hampir semua saksi bersetuju. Zara ialah pelajar ceria, mudah tersenyum dan tidak menunjukkan tanda kemurungan. Inquest ini kini cuba mencari keseimbangan antara dua naratif. Seorang pelajar cemerlang yang rajin beribadah dan seorang remaja yang mungkin memendam perasaan apabila diejek oleh rakan sebaya. Setakat ini, pihak mahkamah telah menutup keterangan semua saksi kanak-kanak di bawah Pelindungan Akta Kanak-Kanak 2001. Prosiding akan bersambung esok dengan saksi dewasa termasuk warden asrama dan pegawai sekolah. Keputusan rasmi punca kematian masih belum diumumkan. Korona dijangka membuat rumusan sebaik semua 68 saksi selesai memberi keterangan. Perkembangan utama hari ini. Beberapa maklumat penting dicatatkan dalam prosiding hari ini. Satu, hubungan Zara dengan ibunya baik. Saksi kanak-kanak ke-25, seorang rakan seasrama, memberi keterangan bahawa Zara dan ibunya, Noraidah Lamat, mempunyai hubungan yang mesra dan baik. Antara bukti, saksi pernah tinggal di rumah Zara di Sipitang selama dua malam, melihat Zara dan ibunya melakukan kerja rumah bersama seperti membuat ulang kaji, Ibu Zara turut mencuci dan menggosok pakaian Zara. Zara didapati mempunyai diari berwarna hijau gelap di mana dia menulis hasrat untuk menjadi anggota Badar, badan dakwah atau rohani di sekolah asrama kerana mengagumi seorang senior yang memegang peranan itu. Saksi juga menyebut Zara seorang yang ceria, mudah senyum, hormat kepada pelajar senior dan tidak menunjukkan tanda tekanan atau diganggu oleh sesiapa sehingga hari kejadian. 2 ejekan terhadap Zara kerana sok-sok badar. Saksi ke-23, pelajar senior dan anggota badar memberi keterangan bahawa Zara pernah dicemuh oleh pelajar lain dengan panggilan sok-sok badar, pretending to be badar, apabila Zara mencatat nama rakan asrama yang tidak solat walaupun tiada arahan rasmi kepadanya. Menurut saksi, Zara menghubungi dirinya untuk bantuan belajar bahasa Arab dan mereka sering bertemu di Surau, Asrama sejak April 2025. Namun Zara tidak melaporkan pernah diganggu secara terbuka. 3. Status Saksi dan Prosiding Hari ini genap sebulan Prosiding Inquest. Sebanyak 35 saksi telah memberi keterangan daripada jumlah 68 dijadualkan dan 26 daripada mereka adalah kanak-kanak. Proseding saksi kanak-kanak dijalankan secara tertutup mengikut Seksyen 15 Akta Kanak-Kanak 2001 untuk melindungi identiti mereka. Inquest akan bersambung esok, Kamis. 4. Maklumat lain berkaitan kenyataan saksi Saksi kanak-kanak ke-24 mendedahkan bahawa Zara pernah mengaku mengambil barangan pelajar lain, menurut keterangan di Incuse. Saksi kanak-kanak ke-25 turut menyebut bahawa duit milik rakan asrama yang hilang pada 14 Julai kemudiannya ditemui dalam loker Zara dalam satu nota RM10 ada lekukan dakwat hitam. Kesimpulan, berdasarkan maklumat hari ini, kita boleh simpulkan bahawa proseding inquest terhadap kematian Zara Karina telah mencatat beberapa elemen penting, hubungan baik dengan ibunya tekanan sosial dalam asrama termasuk ejekan dan tanggungjawab dakwah sendiri yang dijalankan oleh Zara dan juga beberapa petunjuk berkaitan barangan yang hilang. Inquest masih belum selesai dan keputusan punca kematian belum diumumkan. Zara Kairina mungkin sudah tiada, tetapi kisahnya membuka mata banyak pihak tentang pentingnya empati, keselamatan pelajar dan budaya di asrama. Moga kebenaran akan muncul melalui proses inquest ini dan semoga roh Zara tenang dalam lindungan ilahi. Anda sedang menonton Aku Studio, saluran berita mendalam tanpa sensasi. Tekan like, share dan subscribe untuk liputan penuh setiap hari inquest Zara Kairina hingga keputusan akhir diumumkan. Aktifkan loceng supaya anda tidak terlepas sebarang perkembangan terkini.